sebelah saya sih Adun, Lapan Subut. Yang ketiga, yang terhormat Datuk Justinaya Adun, Tinggalan Pantai Laut. Yang keempat, yang terhormat Datuk Arsyad Bistari, yang tidak hadir, minta maaf. Adun, ini sudah termasuk. Dan yang kelima, yang terhormat Datuk Hamid Awang Adun in 67 Balok. Semua lima adun ini mengisytiharkan keluar daripada UMNO dan menyertai gagasan rakyat Sabah. Kumpulan yang kedua adalah yang berhormat Muhammad Muhammarin Adun in 1 Pagi. Yang kedua yang berhormat Azlinah Arif Adun 63. Yang ketiga yang berhormat Bencong Chen Bin Adun 64. Semua tiga adun ini mengisytiharkan telah keluar daripada warisan dan menyertai parti gagasan rakyat ataupun gagasan rakyat.